Tim Basok. Nah, gue liat tuh. Face in your face. Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So maaf kalau aku dah lama tak buat content. So hari ni aku free sikit, so let's enjoy the new vid. Let's go. Okay, macam yang korang nampak ni dalam motor aku. So hari ni content kita akan pasang ni, cover sprocket depan yang aku baru beli dekat Shopee and dah sampai. Sebabkan motor aku warna biru and hitam, so aku pilih lah warna biru hitam nak bagi matching. Harga dia taklah mahal, dalam bawah 30. Nanti aku akan letakkan link dekat description. So jomlah kita pasang. Okay, ni kalau yang mana tak tahu kat mana part dia ni, aku akan tunjukkan. Jom. So, okay, dia akan pasang dekat sini. Ni akan buka. Ni satu dengan yang dua. Then buka, kita akan gantikan dengan yang ni, aftermarket punya. Aku dah longgarkan. So just buka je dia punya ni. So ni kondisi dah lama tak buka kan. So tibalah masanya untuk pasang ni. So ni lah dia eh, cover sprocket depan. So beli ni akan atas sekali dengan ni. So tak payah risaulah korang semua. So jom. So apa yang kita perlukan untuk pasang ni ialah Allen key. Okay ni ha. So cara pasang dia senang. Just letak saja dekat sini. Alright. Masukkan dia punya tu. Dan ni okay, masukkan. Okay, kita dah pasang. So ikutlah dia punya size. Bukan macam ni lah. Allen key ni pasang dia. Alright, kita dah ketat. Satu, kita ketatkan bahagian bawah. Dah siap. So macam yang korang nampak, cara pasang dia senang je. Hanya perlukan dalam 2-3 barang saja. Yang ni setelah siap lah pasang, nampak nice lah. Memang ngamsui. Ni view dia lah setelah siap pasang. Very nice. So aku rasa ni memang PMP untuk FZ baru, FZ lama. R15 boleh pakai, MT15, LC, Y, memang boleh pakai lah ni.
Bab ketahanan aku rasa okey. Baik, aku dengar cerita dalam 2-3 bulan warna dia akan pudar. So nanti kita review balik macam mana. So aku rasa sampai sini je kot video untuk kali ni. Stay tune untuk video yang akan datang. Bye. Jangan lupa share, like and subscribe.